Kes kehilangan seorang kanak-kanak lelaki Eric Chang Wei Ji 4 tahun akan disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan iaitu bunuh berdasarkan perkembangan siasatan terkini. Namun pencariannya diteruskan bagi memastikan jika ada petunjuk terbaru berkaitan kes berkenaan dan bersedia untuk berkongsi perkembangan terkini usaha mencari Eric. Wakil Astro Awani Sarawak Afizul Samit ada perinciannya. Silakan Afizul. Baik, Sazwani. Jadi untuk pengetahuan saya kini berada di jeti lokasi yang dikatakan kanak-kanak Eric Chang Wei 4 tahun yang dipercayai dibunuh dan dibuang daripada sebuah jeti di Kampung Muara Tebas. Jadi untuk operasi mencari dan menyelamat hari ketiga tertangguh ekoran hujan dan operasi ini melibatkan pasukan penyelamat polis, Jawatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, JPBM dan Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia dengan kekuatan anggota seramai 31 orang. Jadi berdasarkan maklumat di operasi Muara Tebas, anggota keselamatan telah pun bersedia memulakan operasi seawal jam 6 pagi lagi. Namun setakat jam 12 tengah hari, aset penyelamat belum dapat dikeluarkan atas faktor hujan lebat dan penglihatan yang terbatas. Bagaimanapun, pihak bomba menjalankan pencarian di kawasan pesisir sungai dengan cara berjalan kaki pada jam 10.45 pagi di sekitar Bukit Lasak iaitu 300 meter dari lokasi sementara menunggu air pasang. Jadi radius pencarian dikekalkan iaitu 2 hingga 3 batu nautika daripada muara sungai kampung berketaan ke arah laut. Jadi dimaklumkan operasi mencari untuk hari ketiga akan menggunakan khidmat drone daripada unit drone pasukan gerakan udara pengkalan Sarawak PDRM dan unit anjing pengesan K9. Jadi sebelum ini Eric dilaporkan hilang pada 7 Mac lalu di jalan Daya Bintawak dekat sini dan yang kali terakhir menggunakan kemeja T berwarna biru gelap dan berseluar pendek berwarna hitam. Jadi untuk pengetahuan susulan laporan tersebut, polis menahan 4 suspek termasuk ibu bapa kanak-kanak berkenaan. Namun telah dibebaskan dengan jaminan polis. 2 lagi suspek yang merupakan penjaga masih direman sehingga esok hari. Jadi setakat itu yang boleh saya kongsikan setakat ini untuk operasi menyelamat hari ketiga Eric. Jadi dalam pada itu, orang ramai juga diminta untuk tidak membuat sebarang spekulasi sehingga kes berkenaan disiasat sepenuhnya. Baik, terima kasih. Baik, terima kasih Afizul atas laporan itu. Afizul akan terus bawakan perkembangannya dari semasa ke semasa.